Oke, seterusnya cikgu tunjuk spesies pokok bakau yang hidup di tanah keras dan kayunya lurus, selalu diguna untuk cerucuk, untuk buat arang. Oke, yaitu spesies Bruguiera. Cikgu tidak dapat menyeberang ke sebelah sebab ada anak sungai di sini dan lumpur seperti yang kamu tahu. Kita boleh terbenam dalam. Dan kebetulan di hadapan cikgu ini ada dua pokok, satu Rhizopora, satu lagi yang banyak-banyak ini Bruguiera di belakang nih. Oke, Rhizopora dulu kita tengok. Kamu sedia ajar tadi kan? Apa ciri Rhizopora? Kalau kamu tengok akar dia nih, akarnya kan akar jangkang. Nampak tuh? Nah, ini masih kecil lagi nih pokok nih. Sementara kalau kamu tengok di sebelahnya ini, yang besar tuh kan, lurus pokoknya, di atas baru bercabang. Itu adalah Bruguiera. Macam mana kita tahu? Tengok struktur batangnya saja. Akarnya ini macam kayu balak. Ini dipanggil akar banir. Nampak kan? Banir. Oke. Dan ciri yang nampak lagi satu, kita tengok daun. Kalau Rhizopora, kamu perhatikan daunnya tajam-tajam di ujung kan. Sementara kalau Bruguiera nih, kalau kita tengok inilah ujungnya tuh bulat. Oke. Banding dengan ini tadi di bawah nih, ujung daunnya tuh tajam-tajam. Dan yang paling jelas ialah kamu tengok pokoknya. Oke, lurus, tegak nih. Itu sebabnya selalu dibuat cerucuk. Kenapa? Sebab lurus. Ini kecil lagi nih ya, ibaratnya baru juvenile, remaja. Oke. Sementara kalau spesies macam Soneratia, kalau kamu tengok yang ini besarnya depan nih. Kamu tengok bercabang pokoknya. Kalau Rhizopora lagi complicated, lagi banyak cabang. Oke, perhatikan lagi sekali ya. Cikgu mau tunjuk akar banir, itu pokoknya. Ini hutan mini Bruguiera. Oke, coba tengok tuh akar banir. Kalau kamu masuk pergi hutan-hutan simpan, kayu balak banyak begini. Oke. Di sebelah atas, di bawah pangkalnya itu membesar dan berselirat. Berbanding dengan akar jangkang yang kamu nampak tadi, macam kita cacak jari itu kan. Nah, itu Rhizopora. Kalau Soneratia, dia macam pokok biasa, akarnya terbenam di dalam. Oke. Nah, ini tanahnya masih berlumpur, tapi lumpur keras. Jadi kalau kamu perhatikan di hadapan ini ada pokok bakau. Kamu tengok akarnya, tiada akar jangkang dan tiada juga akar banir. Oke, semua ini ciri unik pokok bakau macam ibu cakap. Oke, ini adalah pneumatophore. Jadi kalau air pasang katakanlah sampai sini. Oke, jadi ada lagi bahagian akar itu yang terdedah kepada udara. Jadi akar ini masih boleh bernafas, mendapatkan oksigen. Oke, nah di sini ada beberapa spesies. Ini ciri tipikal kalau kamu tengok berserabut akarnya tuh, akar jangkang, sudah tentulah Rhizopora. Oke, di sebelahnya tuh ini. Nah, ini yang kita panggil Soneratia. Kalau habis ini ya tiada, habis ini di pantai dekat laut. Jadi kenapa Bruguiera bagus dibuat cerucuk? Berbanding dua spesies ini, Soneratia dengan Rhizopora, satu struktur kayunya. Kalau ini kan bercabang, tidak lurus. Sama juga dengan nih, Rhizopora juga tak lurus. Oke, di sebelah ada lagi.
tebing sebelah tuh, tengok. Jadi kenapa Bruguiera sesuai untuk buat cerucuk, buat arang, karena struktur kayunya yang cantik. Oke, di hadapan saya ini juga banyak anak-anak benih pokok bakau. Oke. Jadi seperti yang kamu tahu, pokok bakau ini buahnya viviparity, yaitu sudah berkembang di pokok, dapat nutrien dari induk. Oke, sudah cukup untuk berdikari, dalam istilahnya lah berdikari, barulah buah itu dilepaskan, dan bila melekat tercacak di lumpur, jadilah ini anak benih pokok bakau nih. Oke, satu lagi spesies yang biasa di kawasan paya bakau ialah pokok nipah. Dulu masa kecil ini selalu kami ambil buahnya, ini sedap dimakan, pasal dia spesies pokok palma. Isinya tuh macam kelapa, dia macam jeli-jeli sedikit, macam agar-agar. Oke, ini kamu tengok pokok nipah, sebelahnya pokok bakau. Oke, dan pokok bakau ada dua. Oh, ini soneratia nih. Tengok akarnya, terus pokoknya, pangkalnya terus terbenam di tanah, tidak ada akar jangkang dan tiada akar banir. Inilah lebih kurang suasana. Jadi kalau tanah itu sudah keras, sudah kurang disimbahi air laut, maka spesies hutan akan mengambil alih, menyesarkan atau menggantikan Bruguiera di tanah kerasnya. Oke, tanah ini memang keras. Oke, cikgu boleh lompat ini dan tak terbenam. Oke. Oke. Ini pokok nipah. Selain pokok nipah, selalunya ada pandan dan beberapa spesies-spesies. Jadi lama kelamaan kawasan paya bakau ini akan makin luas, makin luas, makin luas. Jadi kalau di Sabah nih, kita boleh jumpa batu karang. Kalau di kampung cikgu sampai 5 km ada batu karang. Maknanya kawasan itu dulu laut, disebabkan penyesaran. Maknanya tanah akan makin ke depan disebabkan oleh sesaran pokok paya bakau. Jadi hutan akan ke depan juga, ke arah laut, Cuma sekarang ini disebabkan hakisan dan juga peningkatan paras air laut, kawasan pantai makin mengecil.